Okey, ni terbaru Gen 7 Everest PRO ah, ni yang pro punya. Body scale 110, brush motor, dia boleh buka macam ni. Dekat sikit kamera. Ah, dia boleh buka. Lepas tu dia waterproof, ready to run, remote 2.4, brush motor, four wheel. Ah, ni dia. Apa yang dapat? Mari tengok dekat, mari tengok dekat. Ah, dalam dia macam ni. Dia punya axle dah memang metal, metal. Dia punya wheel pun full, lain macam big lock wheel. Dia punya ni semua steel, chassis dia steel. Brush motor 550. Dia punya EAC hobby wing ah. EAC dia hobby wing, by hobby wing. Okey, jom kita unboxing. Okey, dalam. Ini dia punya remote. Dekat bila remote bagi masuk, bagi dekat-dekat. Ha, bawa nampak kan. Remote dia boleh buka ni. Ha. Okey. Okay. Ini dia punya kereta. Redcat. Redcat. Ah, berat dalam rasa dekat-dekat 2 kilo lah. Ni bateri tak masuk lagi ni. Ok, bawah dia. Ok, dia punya ni metal ke? Campur plastik. Plastik ni metal. Sebu dia. Ok, kita buka dalam. EAC hobby wing ah. Okey. Cukup ya. Charger dia ready tu kan. Main charger. Bibi kepala ni. Satu bateri 3000 dia bagi. 9mAh bateri. Dia bagi kan. Ha, dia yang pamphlet. Manual. Manual dia Redcat Fast Affordable Fun. Lepas tu dia bagi stiker. Wow, stiker kayu. Stiker lekat kat body lah. Okay, jom kita try. Okay, kita on remote. Okay, kita on remote. Kita cocok bateri. Lepas tu kita on. Ni on dia. Okay, jom kita try.